Alright guys, terima kasih. Kami ingin ucapkan terima kasih kepada abang-abang dan kakak-kakak semua daripada Sarjana Utama Sungai Buloh. Okay, diorang dah shopping semua. Satu couple mesti 2 biji helmet. Semua ada, semua helmet baru terus pakai ya geng. Okay, kami ucapkan ribuan terima kasih dan Safe Ride balik ke Sungai Buloh. Okay bang, terima kasih banyak abang. Support. Otai kita ni nak lepak dulu. No ha, no ha. Kita lepak lubang ah.